Sebagai ahli parlimen, masalah rakyat adalah masalah saya. Saya begitu mementingkan pada pengundi penduduk di kawasan saya. Saya harus melihat keseluruhan supaya berusaha gigih, tukar rumus. Yang penting ialah untuk membantu rakyat. Sebagai ahli politik, banyak masa kita kena turun padang. Itu tanggungjawab. Jadi saya setiap minggu, saya turun padang. Jumpa dengan penduduk, dengar rintihan mereka, cari jalan penyelesaian. Yang penting bagi saya ialah apa-apa yang kita lakukan mesti ikhlas. Mesti ikhlas, niat yang baik. Saya akan utamakan apa-apa berlaku pun, tapi saya akan utamakan kawasan saya. Masa itu mesti tetap. Ini amat penting sebab saya tidak mahu urusan lain tapi lenggangkan masa untuk berjumpa dengan penduduk saya. Jadi janji yang kita katakan sebagai ahli parlimen mesti bertanggungjawab. Katakan kita ada program kebajikan, pendidikan, sosial ekonomi. Maka apabila kita buat perancangan, kita dah umumkan. Maka kita kena merealisasikan daripada peringkat ke peringkat. Segala yang dilakukan, dirancangkan oleh saya sebagai ahli parlimen adalah berhasrat untuk mentransformasikan kawasan saya demi untuk menuju ke arah kemakmuran dan kesejahteraan penduduk kawasan Tanjung Piai. Ini Tanjung Piai, ini Johor, ini negaraku Malaysia.